Mesyuarat Penggal keempat Parlimen ke-14 yang dijadualkan bermula 6 September ini akan berlangsung mengikut jadual ditetapkan. Sebelum ini, Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bertitah Perdana Menteri yang baru dilantik perlu secepat mungkin mengemukakan usul undi percaya di Dewan Rakyat. Setakat ini tiada notis perubahan dan tiada notis baharu dikeluarkan. Jika ada perubahan dari Ketua Majlis, Yang di-Pertua Dewan Rakyat akan mengeluarkan pemakluman, kata Timbalan Speaker Dewan Rakyat, Mohd Rashid Hasnon yang dipetik berita harian online hari ini. Seri Paduka Baginda pada 18 Ogos lalu, turut bertitah bahawa Perdana Menteri yang telah dilantik hendaklah secepat mungkin mengemukakan usul undi percaya di Dewan Rakyat untuk mengabsahkan beliau mendapat kepercayaan majoriti ahli Dewan Rakyat. Dua hari kemudian, Naib Presiden UMNO, Ismail Sabri Yaakob dilantik sebagai Perdana Menteri baru menggantikan Muhyiddin Yassin setelah dikatakan mendapat sokongan daripada 114 ahli parlimen. Dia mengangkat sumpah jawatan Perdana Menteri ke-9 di hadapan Yang di-Pertuan Agong di Istana Negara kemarin.